아 주쟁구나 주쟁구나 아 주쟁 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 넘버 주쟁 아 주쟁 넘버 주쟁 나 주쟁 나 아 주쟁 2만원 주쟁 아 주쟁 넘버 주쟁 나 야우 안 넘버 잘난 주쟁 넘버 얘는 앞에 쳤다 필로 피나스 넘버 넘버 2만원 주쟁 넘버 오이 야우 안 넘버 아까 우리가 페널티 넘버 만 넘버 브로 난 2나 비고 Nampang ini bising sama dia, ada apa yang bising? Apa yang bising nampang ini orang down ber down ada. Enggak ada juga. Betul, betul mir kalau main. Betul. Tap tap. Tiba kali jadi sedikit. Tap tap. Enak nampang berapa? Yeah. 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 Awa, macam nak kirim duit biasa siapa yang kirim? Ujung dia, ujung dia, ujung dia. Ujung माया देखी हाँ जाकुआ माया भाई खा पड़ा रंधा बाबा स्कूल कहा बोनी इन्हें टेकना माया किसे चोचिंग बोल रहा रुमनीच पुनी नामचिंग जो ये देखा पे ये देखा ये ना Abang nang sangrua ni kiri besar. Jatuh apa dah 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 dah. Lebih ni lebih ni. Kita pernah hit kerana dulu aja kita baca. Cina awal ni lembi. Ay, mana ayoh? Dah sih kuda pun kungsi. Kipar angkau kalah tengah cukup nama. Kipar apa namanya siapa? Dia cukup. Silek mana cukup dia ni ber. Silek mana cukup. Si nang apa itu cukup? Ayoh, cakap ni. Barcelona namo. Ye. Ah, adi chingi. Tak namo. Pagla ha jukna bache ya. Adi chingi. Ha, na adi green ni ha. Na green ni shu ha. Ha, ha de chingi ya. Anga orange, anga orange. Amo ni. Ya bos opposite tu boleh. Bos. Ini bentar berat pun ada kita kau bu. Apa tuhan siapa tu mana siapa?
아이 여러분 카펫 마마 파로 카펫 좀 이러는 거 이제 이제 봐. 네. 아 저쟁 엘튼 디미 필드 만져봐. 아이 나는 아니면 와! 슬랑 아이디. 슬랑. 아, 삽시리도 봐봐. 갑판난 식자는 땅에 아디 인디기 낚기 남기 자라. 네. 이제 배터 넘버네. 아, 바나 가봐. 부츠키타 라한 남칼긴 코 남은 동상 자. 부츠키타 라한. 알라나 가트 칸잔 넘버 타미 야 마디야. 나 도칸 쿨이 동온 담타 넘버 팡. 디디가 가 발랑 코테 동 주파. 我刚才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 我刚
아, 이거 골프 세바이 코너 록스가 저랑 두 건도 됐나 한번.